macam muka dia happy. Tak sabar dia nak makan nasi ulam dia dengan pasal mok dia. Tengok tangan mami comel. Ih, comel ke tangan dia. Weh, tengok tangan mami lagi satu, lagi satu. Ih, geramnya. Weh, macam nak makan tangan mami geram. Happy lah dia dapat makanan dia. Happy lah dia. Ini dia punya. Nampak? Ini dia punya. Dia datang jauh-jauh pada Penang sebab dia dah datang Spiring. Sekarang dia makan. Duduk diam, Chan. Mami cantik, Mami. Flawless. Bagi, tak bagi ketenangan. Mami cantik, Mami. Flawless. Tengok tangan dia gebu. Ih, geram lah tangan. Wow, tadi makan Spiring. Sekarang ni, macam dia. Rantai. Rantai raya dia. Kita bahagiakan ibunda tercinta ni. Cantik tak, Mei? Cantik kan? Lawa, Mei? Wah, raya sakai hang sidah, ha? Kalau Pak Azad, dia cakap macam dengan mak dia. Mami popular tau. Orang jumpa je. Dia cakap. Dia kata, asyik tengok makcik kat TikTok je. Makcik ni dah TikTok eh.